Night in the Beijing in my friend. Night in the Beijing. Yeah, what the fucker in the hell? Ini kita orang dah puas melancung rasa macam tak nak balik Malaysia tapi. Weh, tak nak balik Malaysia kalau boleh. Tapi tu China kan, tu lahir kat Malaysia. Alamak, susah sikit lah. Aku je lahir China sebenarnya. Susah sikit lah, boleh Malaysia ke tak?